Oh <laughs> A'udzu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah pada hari ini saya akan berkongsi tentang tazkirah ringkas berkenaan dengan kelebihan solat sunat tarawih pada bulan Ramadan. Baik. Jadi sebelum kita pergi kepada tajuk kelebihan solat sunat terawih pada bulan Ramadan, kita akan tengok kepada pengenalan berkenaan dengan solat terawih. Baik. Pada zaman Nabi Muhammad SAW ketika hidup, maka baginda tidak aa, menggunakan istilah terawih pada zaman itu. Tetapi Nabi Muhammad SAW menggunakan solat malam pada bulan Ramadan. Sehinggalah digunakan pada zaman Saidina Abu Bakar. Baik. Jadi pada zaman Saidina Umar Al-Khattab, maka pada zaman ini dinamakan sebagai tarawih. Tarawih ini bermaksudnya adalah rehat ataupun istirahat. kita sepanjang kita melaksanakan solat uh, sunat tarawih ini, kita melaksanakan ada yang 8 rakaat, ada yang 10 rakaat, ada yang 20 rakaat dan ada juga sehingga sebanyak 36 rakaat. Baik. Bila kita nak melaksanakan solat sunat tarawih ini, adakah dibolehkan kita melaksanakan secara individu keseorangan ataupun kita laksanakan secara berjemaah? Baik. Kita akan tengok kepada hukumnya. Dalam mazhab uh, Imam Al-Syafi'i mengatakan jika kita melaksanakan solat sunat terawih sebanyak 20 rakaat. Ha, ini dalam mazhab Imam Syafi'i. Maka kalau kita melaksanakan secara individu, maka semayang kita, terawih kita ini sah. Tetapi lebih afdol kita solat sunat terawih secara berjemaah. Itu lebih afdol. Kerana kita solat sunat terawih secara berjemaah. Baik. Kita juga pernah dengar beberapa hadis berkenaan dengan kelebihan solat sunat terawih daripada malam pertama, malam kedua, malam ketiga sehinggalah malam yang ke-30. Kita kena tengok status hadis itu. Adakah hadis itu boleh disebarkan ataupun boleh uh, dikatakan sebagai untuk perkongsian bersama? Maka pada ketika itu dalam hadis itu, hadis ini tidak boleh disebarkan. Kenapa? Perkara yang kecil, tetapi ganjarannya besar. Ha, sebab itu, dalam keadaan kita nak menyebarkan satu hadis, kita kena lihat status hadis itu. Sama ada disandarkan kepada Nabi Muhammad ataupun tidak. Baik. Jadi, dalam kita melaksanakan solat sunat terawih ini juga, kita kena jaga juga rukun-rukun yang berkaitan dengan solat. Dalam melaksanakan solat sunat terawih, jangan terlalu tergesa-gesa ataupun kita ni terlalu keterlaluan dalam melaksanakan solat sunat tarawih sehingga kan solat sunat tarawih kita ini tidak adanya tomak nina ataupun bacaan fatihah kita ni tidak didengari sehingga kan boleh membatalkan solat solat kita sebab itu dalam kita melaksanakan amalan kita pada bulan Ramadan contoh kita melaksanakan amalan sunat pahalanya seperti kita melaksanakan yang fardu. Bayangkan jika kita melaksanakan satu solat fardu, pahalanya umpama kita melaksanakan 70 kali solat fardu. Ha, besar pahalanya pada bulan Ramadan. Jadi kalau kita tengok aa, konsep untuk melaksanakan solat tarawih ini, kita boleh juga melaksanakan secara apa? berkumpulan sama ada kita buat dekat rumah ataupun kita buat dekat masjid ataupun kita semayang seorang-seorang maka dibolehkan ha, tidak ada tidak ada masalah baik jadi dalam keadaan kita melaksanakan solat sunat tarawih ini perkara yang perlu kita jaga iaitu berkenaan dengan rukunnya kalau orang tu buat 8 maka 8 rakaat pahalanya sekadar bilangan yang dia buat sebab tu dalam kaedah fiqh mengatakan jika amalan banyak kita lakukan, maka banyaklah pahala yang kita dapat. Jadi pada bulan Ramadan yang mulia ini, Nabi Muhammad SAW sentiasa kiam untuk melaksanakan ataupun menghidupkan Ramadan pada setiap tahun yang mendatang. Baik, jadi dalam keadaan kita melaksanakan apa-apa perkara, sama ada kita melaksanakan solat-solat terawih, ataupun kita ni berzikir, ataupun kita ni berdoa ataupun kita ni melakukan apa-apa kebaikan termasuklah dalam pembacaan al-Quran maka segala yang kita buat ini akan mendapat pahala dan dosa kita akan diampunkan oleh Allah. Sebab tu dalam bulan Ramadan yang mulia ini kita berdoalah kepada Allah banyak-banyak. Ya Allah hai Tuhan kami berkatilah kami pada bulan Ramadan. Bila kita dah masuk bulan Ramadan ini berada pada bulan Ramadan ini gunalah kesempatan yang ada untuk melaksanakan segala amal ibadah kita untuk mendekatkan diri kita kepada Allah dan menambahkan ketaatan kita ni kepada kepada Allah. Jadi kesimpulan yang saya boleh buat pada bulan Ramadan yang mulia ini apabila kita dah masuknya bulan Ramadan jangan kita jadikan diri kita berlalunya bulan Ramadan tetapi kita tidak ada apa-apa pun. Jadi gunakan kesempatan dan peluang yang ada oleh Allah SWT untuk kita tambahkan amal kita supaya kita ni dapat dimasukkan ke dalam syurga. InsyaAllah. Jadi itu saja daripada saya yang baik daripada Allah yang buruk daripada diri saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.